Okey, baik. Untuk aktiviti kali ini, seperti biasa, daya tahan otot tanpa menggunakan alatan. Kali ini kita menggunakan berat badan kita sebagai beban untuk kita melakukan aktiviti daya tahan otot. Saya tak sabar, cikgu. Apa kata kita mulakan dengan aktiviti yang pertama ni? Okey, untuk aktiviti yang pertama ialah kita memfokuskan keseluruhan badan kita, bahagian otot bawah dan juga bahagian otot badan. Okay. Aktiviti yang pertama ialah berpis tanpa melompat, Din. Berpis tanpa melompat. Oh, nampak macam senang sebab tanpa melompat. Tanpa melompat. Tapi dia akan lakukan dalam keadaan yang agak susah juga. Macam mana caranya tu? Yang pertama, seperti biasa dalam kedudukan berpis, murid-murid cikgu percaya kamu dah belajar berpis itu apa. Okey, yang pertama, 1, 2, 3, up. Itu tapi kan cikgu, kalau ada murid-murid yang tak tahu berpis itu apa? Kalau tak tahu berpis itu apa, berpis itu ialah pergerakan kita turun tangan kaki ke belakang dan kita naik ke atas tangan berada di atas tanpa melompat. Itulah berpis. Okey, cikgu. Seperti pergerakan cikgu. Boleh kita buat sama-sama? Boleh buat sama-sama. Tanpa melompat. Okey. Baik, bersedia dalam kiraan 3, 2, 1. 1. 2. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 9. 10. Turun lagi 10. Akhir sekali. Okey. Patutlah cikgu kata satu badan. Memang satu badan rasa, kita cikgu. Kita menggunakan keseluruhan otot badan kita. Dari tangan, bahu, peha semua rasa. Betul. Itu ansur maju yang pertama. Okay. Kita tingkatkan sedikit kita punya aktiviti kali ini. Okay. Berpis dan kita tambah dengan melompat. Okey, kena melompat. Okey, kalau nak melompat nanti, dari berpis tu melompat, naik tangan naik macam tu. Ya, betul. Okey, cikgu tunjukkan dulu. Cikgu tunjuk dulu pergerakan dia. Yang pertama, kaki luruskan dan melompat. Satu. Okey. Boleh? Satu. Melompat ke melompat tinggi ke ataupun sederhana? Mengikut kemampuan diri kita. Okey. Okey, bersedia? Bersedia. Sedia dalam kiraan 3, 2, 1. 1. 2. 3. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Wah, selesai. Selesai. Sangat-sangat menyeronokkan apabila kita melompat. Untuk tips murid-murid obesiti, kamu boleh melakukan berpis tanpa melompat. Tak perlu lompat. Just lakukan pergerakan berpis saja. Dan hati-hati bila kita melompat mendarat tu takut tercedera pula. Betul. Bagi mengelakkan kecederaan kepada diri kita, kita perlu mengikut kemampuan diri kita. Okey, cikgu. Apa kesimpulan daripada aktiviti kita pada hari ini? Okey, boleh tak kita tak nafas dulu? Boleh, cikgu. Boleh, okey, sedia. 1. 2. 3. Barulah boleh bernafas. Barulah pernafasan kita terkawal. Betul. Barulah pernafasan kita terkawal. Okey, lagi sekali. Apa rumusan aktiviti kita pada hari ini? Baiklah, rumusan kali ini iaitu aktiviti kita pada hari ini daya tahan otot menggunakan alatan. Apa di daya tahan otot? Ialah keupayaan kita untuk melakukan pekerjaan seharian daripada rintangan yang ada pada diri kita. Okey, maksudnya kalau adik-adik balik sekolah, bawa beg, ada lompat air, melompat. Boleh melompat. Maksudnya melompat. Dengan beban, murid-murid boleh melompat. Okey. Ada beban, murid-murid melompat. Maksudnya itu adalah salah satu daya tahan otot yang kita boleh lakukan. Ya, sangat-sangat berguna. Semoga bermanfaat aktiviti-aktiviti kita pada hari ini. Sekali lagi, terima kasih banyak-banyak Cikgu Amin. Terima kasih, Din, kerana bersama dengan saya melakukan aktiviti daya tahan otot. Ya, harap bermanfaat lagi sekali kepada murid-murid yang sedang menonton Cergas SK di Didik TV KPM. Bye-bye. Bye.